Ikut dari bawah. Yuk, berusaha tangan. Sangatlah. Okey, kat bawah apa? Bawah sungai. Bawah rumput. Oh, bukan. Bawah lake. Alamak, ni kena lompat ni. Cicak kecil mengkarung. Dia dah pijak ni. Nampak aku kan. Boleh. Ha, boleh. Ya. Oh, lembik tu. Oh, bagus ni. Ni buatan ni. Mesti ada orang bawa. Orang kebun. Oh, jalan lah. Sana. Ini jalan ni yang kata susah tadi tu. Oh, yang tadi kalau kita ikut kanan ni, kita ikut kiri kan. Acum.
Boleh ke? Pegang aku. Ya. Wih. Jalan tadi macam jalan tadi yang turun tadi tu. Kena scam juga akhirnya. Kena makan banyak lepas ni. Yang kena makan 2 pinggan ni. 2 pinggan boleh kot. Ni jalan yang kita tu. Jalan dia macam ni ke? Eh. Dia nak elak dia sebab dia ada Tajam juga tu. dia macam nak. Ni je kot macam nak. Lepas tu tak ada lah. Akar Tarzan. Oh. Mana ni?
Oh. Kena berhenti minum ni. Finally. Finally. Akhirnya. Gigil kaki lutut. Gede. Lalu sini. Okay. Oh, okay. This is correct place. Kita tengok sini. Panas elok. Ada gemuk. Boncik sikit lawa lah tu. Nanti banyak. Belum kahwin ni, dah kahwin nanti kurus lah. Kita tengok. Yang tajam. Dia menurun. Menurun okey.
kereta dah. Dia tengah bunyi kereta dah. Dia tengah bunyi kereta dah. Kat mana? Kiri, kiri, kiri. RM10 tu. Eh. Dia pegang. Weh, lah kabel sampai situ ke? Ni kot. Tu dah. Oh, tertanam dah lah. Jadi fosil ni. Dia ni terurai dengan ni. Dia nak dalam tanah tu. Okey ke? Oh, lagi, ada lagi. Ada lagi. Tak apa, bagi rehat dulu. Turun dah, dia turun. 6 kalori.
Wah, ni punca-punca sakit pinggang ni. Bagi hiking dah. Balik kena ke rumah pula. Aduh. Macam mana ni? Ni Ni apa? Terjun birama ke belakang. Irama ke belakang Ni, saya ambil gambar. Cahaya. Ya, ada sonor. Mana nak gambar seorang. Oh, ada matahari ya. Ni tak gambar kat sini. Ada pakai. Oh, tadi sini ambil gambar. Oh, okey okey ingat ni. Benda-benda. Taubat ah datang lagi. Lagi. Boleh ke? Tolak kepala. Tolak ni kita ya. Tali kena scam dengan tali. Dia duduk kat sini. Oh, ni dia baru buat dah tadi. Kau baca ke sini kan.
Cantik bunga. Teratai. Okay, finally sampai juga ke bawah puncak Bukit Kembara Trailhead Ampang. Ni. Apa dah stop timer ke? Timer. Berapa jam? 3 jam 48 minit. 3 jam 24 minit. 3 jam setengah ke? Gerbak-gerbik gerbuk ambil gambar apa?